Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, ciri baru mai sejahtera, kesan lokasi penyakit berjangkit, kata KJ. Berita sebenarnya, aplikasi mai sejahtera kini dikemas kini dengan ciri-ciri baru bagi mengesan penyakit berjangkit termasuk penyakit tangan, kaki dan mulut, menurut Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin. Beliau berkata dengan fungsi terbaru itu, pengguna boleh melihat kawasan titik panas penyakit selain COVID-19 seperti demam campak, rabies, HMFBD, dan demam dengue. Update terkini Malaysia My Sejahtera memperkenalkan ciri baru. Boleh tengok penyakit berjangkit seperti HFMD, katanya menerusi ucapan di akaun Twitternya hari ini. Beliau turut berkongsi dua tangkap layar kemas kini aplikasi berkenaan. Sebelum ini, Khairi memaklumkan fungsi hotspot tracker yang dahulu digunakan untuk menjejak kawasan titik panas kes COVID-19 akan diubah sebagai infectious disease tracker. Beliau berkata kawasan berkenaan akan ditentukan berdasarkan jumlah kes aktif di kawasan lingkungan pengguna untuk setiap penyakit berjangkit. Sementara itu, Khairi menasihati orang ramai agar terus menggunakan pelitup muka apabila berada di tempat tertutup atau sesak. Saya harap sambutan Aidilfitri anda ceria pada raya kedua. Terus pakai pelitup muka di kawasan tutup atau sesak. Jika bergejala, buat ujian kendiri dan lapor di My Sejahtera, katanya. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.